Salam sejahtera semua, saya Cikgu E. Hari ini Cikgu ingin membuat pecutan akhir perikanan semester 2. Okey, jayo. Mari kita belajar bersama-sama. Okey, untuk perikanan semester 2, kita ada 6 topik, iaitu Bab 7, Asas Perikanan Pengurusan dan Kos, Bab 8, Kaedah Pengekosan, Bab 9, Pengekosan Marginal dan Serapan, Bab 10, Analisis Kos Volume Untung, Bab 11, Pembuatan Keputusan dan Bab 12, Pengekosan Piawai. Okey, ini adalah soalan percubaan semester 2 college saya. Okey, mari kita tengok soalan 1. Huraikan perbezaan antara perikanan kos dengan perikanan pengurusan dan berikan satu contoh bagi setiap bidang perikanan tersebut. Jadi, calon perlu jawab seperti ini. Anda boleh bagi maksud perikanan kos. Sini satu markah. Lepas tu bagi contoh setengah markah. Manakala untuk perikanan pengurusan pun sama, bagi definisi apa itu perikanan pengurusan, satu markah dan contoh setengah markah. Sini jumlah 3 markah. Okey. Lepas tu kita tengok soalan B. Perkilangan MJ merupakan sebuah perkilangan terkenal di Malim Jaya, Melaka, dengan tambahan jualan sebanyak 100,000 unit tiap-tiap tahun. Berikut adalah maklumat bagi tahun berakhir 31 Disember. Jadi di sini ada senarai semua jenis kos yang digunakan dalam perkilangan MJ. Di sini kita ada inventory awal dan inventory akhir bagi bahan mentah, kerja dalam proses dan barang siap. Lepas tu maklumat tambahan. 80% belanja insurans adalah untuk kilang. Jadi secara tidak langsung kita tahu 200 adalah untuk berjabat dan 80% adalah untuk kilang. Jadi di belanja insurans kita boleh asingkan 20% dan 80%. Kedua, belanja am kilang terkurang catat 120. Jadi belanja am kilang terkurang catat 120. Jadi kita kena tambah 120 di sini. Okey, seterusnya kita tengok 1, 2 dah siap. Kita buat yang ketiga. Belanja utility diagihkan antara kilang dan pejabat mengikut nisbah 4:1. Maksudnya kilang 4, pejabat 1. Jadi kita akan pergi tengok belanja utility. Di sini dia ada 4 bahagian untuk kilang dan 1 bahagian untuk pejabat. Calon boleh bahagikan 5, lepas tu taruh 4, dapat yang untuk kilang dan yang selebihnya adalah untuk pejabat. Okey, yang keempat, mesin disusun nilai 10% atas kos. Jadi kita pergi cari mesin 80,000. Jadi kita taruh 80,000 dapat 8,000. Ini adalah susut nilai mesin. Okey, lepas tu dikehendaki 1, hidungkan kos prima, kos penukaran, kos produk dan kos tempo. Mari kita tengok jawapan. Kos prima adalah bahan langsung campur buruh langsung. Di sini, kos bahan mentah terdiri daripada inventory awal. Lepas tu campur dengan belian, tolak dengan pulangan belian. Campur angkutan masuk bahan mentah, kita dapat bahan mentah yang boleh digunakan. Lepas tu tolak inventory akhir bahan mentah, kita dapat bahan mentah digunakan 200,720. Kemudian campur kos buruh langsung 38,000. Jadi kita dapat kos prima adalah 238,720. Calon boleh terus daripada senarai kos ini carikan semua berkaitan dengan bahan mentah. Okey, bahan mentah, bahan mentah. Okey, tak ada lagi. Lepas tu sini bahan mentah, bahan mentah. Jadi selesaikan bahagian untuk kos bahan mentah. Lepas tu campurkan borrow. Borrow di sini kita ada upah borrow langsung, terus kita ambil sini. Oke, jadi kita dapatkan cost prima. Yang ini cost prima sudah siap, jadi kita pergi tengok cost penukaran. Oke, cost penukaran adalah borrow langsung campur overhead kilang. Jadi di sini kita borrow sudah dapat tadi 38.000. Lepas tu carikan cost overhead kilang. Jadi pergi tengok semua kos-kos yang diguna di kilang. Okey, di sini kita ada belanja am kilang, belanja insurans kilang. Kilang tadi adalah 80%. Jadi kita kena ambil kira 80% darab dengan 18.000. Lepas tu kita ada gaji jurujua bukan dalam kilang, belanja pentadbiran bukan dalam kilang, belanja utility. Okey, ada 4 bahagian ni. So, 18.500 bahagi dengan 5 darab dengan 4, kos itu akan masuk ke dalam kilang. Okey, lepas tu kita ada upah borrow tak langsung, ini overhead. Sewa kilang, jadi overhead. Mesin adalah aset, jadi kita tak rekod sebagai cost overhead, tapi kita akan record susut nilai mesin. Okey, susut nilai mesin 8.000 dalam overhead kilang. Lepas tu kita ada belanja penyelenggaraan kilang, gaji pengurus pejabat, so tidak berkaitan. Jadi anda akan campurkan semua kos-kos yang berada di kilang. Okey, kilang kita ikut turutan yang kita sudah dapat ni. Belanja am kilang, belanja utility, dan calon diminta untuk tunjukkan jalan kerja. Okey, jalan kerja. Lepas tu upah borrow tak langsung, sewa kilang, belanja penyelenggaraan kilang, belanja insurans 80%, dan belanja susun nilai mesin. Okey, jumlahkan kita akan dapat 71.620 adalah jumlah overhead kilang. Campurkan dengan borrow langsung, kita akan dapat kos penukaran 109.620. Okey. Next, kita akan pergi tengok dah siap kos penukaran, kita akan pergi tengok kos produk. Kos produk adalah bahan campur borrow campur overhead. Okey, BBO. Okey, bukan BBQ ah, BBO. Di sini, soalan sebelum itu kita sudah dapat kos prima dan kos penukaran. Jadi, calon boleh pilih sama ada kos prima campur dengan kos overhead atau bahan langsung campur dengan kos penukaran. Okey? Dan sini kita ada off-own figure lah. Jika kos overhead salah di bawah dari jawapan tadi pun ada markah. Okey? Di sini cikgu guna kos prima campur dengan kos overhead. Kita dapat jumlah kos pengeluaran campur kerja dalam proses awal di sini. Lepas tu tolak kerja dalam proses akhir. Kita akan dapat kos produk 314.000. Okey. Lepas tu kita sambung, kita akan cari kos tempo. Kos tempo di sini terdiri daripada yang bukan berlaku di kilang. Jadi, kita ada insurans, okey? Insurans 20%. Lepas tu, kita ada gaji jurujua. Kita ada belanja pentadbiran. Kita ada belanja utility. Dan kita ada gaji pengurus pejabat 35.400. Jadi, kita jumlahkan, kita akan dapat kos tempo 68.015 ringgit. Lepas tu, kedua, hidungkan harga jualan seunit jika dia di toko sebanyak 40%. Di sini kita boleh terus ambil kos produk bahagi dengan jumlah unit pengeluaran. Kos produk tadi kita sudah dapat 314.000 bahagikan dengan 100.000 unit yang telah dinyatakan di dalam soalan di sini. Okey? Jadi, kita dapat RM3.14. Lepas tu, kita tolak 1.4 atau 140%. Jadi terus kita akan dapat RM4.40 harga jualan seunit. Oke. Jika Anda semua tutup, Anda akan dapat 17 markah. Oke, ini untuk soalan jenis-jenis kos. Soalan pertama. Next, kita pergi tengok soalan kedua. Beli definisi pengekosan berasaskan aktiviti. Berikan satu perbezaan antara sistem pengekosan tradisional dengan sistem pengekosan berasaskan aktiviti. Oke, untuk soalan ini, Anda hanya jawab teori sajalah. Berikan apa itu adalah definisi untuk pengekosan berasaskan aktiviti. Dia ialah satu pendekatan yang memperuntukkan kos kepada objek kos seperti produk, perkhidmatan atau pelanggan berdasarkan penggunaan sumber dalam sesuatu aktiviti pengeluaran. Jika betul, terus 1 markah. Dan dia minta Anda berikan satu perbezaan. Okey, pengekosan tradisional dengan pengekosan berasaskan aktiviti. Jadi Anda boleh buat dalam bentuk jadual dan Anda mesti pay. Okey, kena dua-dua betul baru akan dapat 1 markah. Di sini cikgu senaraikan perbezaan antara sistem pengekosan tradisional dan sistem pengekosan berasaskan aktiviti. Jadi Anda boleh baca sendirilah. Di sini Anda hanya perlu beli mana-mana satu perbezaan sudah cukup. Okey, kedua kita tengok syarikat Ang Sdn Bhd mengeluarkan dan menjualkan sejenis produk untuk kegunaan pejabat. Syarikat mengamalkan sistem pengekosan berasaskan aktiviti yang mudah untuk tujuan pembuatan keputusan. Cost overhead syarikat adalah seperti yang berikut. Dia bagi anda overhead perkilangan RM600,000, overhead jualan dan pentadbiran RM360,000 dan jumlah cost overhead adalah RM960,000. Sistem pengekosan berasaskan aktiviti syarikat itu mempunyai kelompok kos aktiviti dan ukuran aktiviti seperti yang berikut. Jadi ini adalah kelompok kos aktiviti, ini adalah ukuran aktiviti. Maksudnya berasaskan apa? Macam mana kita nak ukurkan aktiviti itu? So, berkaitan dengan volume kita tengok jumlah unit. Berkaitan dengan pesanan kita tengok berapa jumlah pesanan. Sokongan pelanggan kita tengok berapa jumlah pelanggan. Okey. Syarikat Ang Sdn Bhd mengakhirkan kos overhead perkilangan dan kos overhead penjualan dan pentadbiran kepada kelompok aktiviti seperti yang berikut. Di sini dia mengakhirkan kos overhead perkilangan bagi yang berkaitan volume 50%, berkaitan pesanan 40%, sokongan pelanggan 10%. Manakala untuk overhead penjualan dan pentadbiran pula 20%, 55% dan 25%. Dan jumlah aktiviti sini ada 1,250 dan 100. Okey, sekarang soalan yang pertama. Sediakan jadual pengagihan tahap pertama, cost overhead perkilangan dan cost overhead penjualan dan pentadbiran kepada kelompok cost activity. Jadi, kalau kelompok cost activity, jadi kita akan pilih yang ini. Okey, mari kita tengok cara untuk menjawab soalan ini. Okey, so kita tengok. Kita kena sediakan satu jadual. Tunjukkan cost overhead untuk perkilangan, cost overhead penjualan, pentadbiran. Lepas tu tunjukkan jumlah cost overhead. Lepas tu kita tunjukkan kelompok cost activity mengikut peratusan. Okey, jadi sini 50% daripada RM600,000. So, berkaitan dengan volume, cost overhead perkilangan adalah RM300,000. Manakala untuk berkaitan pesanan pula adalah 40%. So, 40% darab dengan RM600,000, kita dapat RM240,000. Bagi sokongan pelanggan pula adalah 10%. Jadi, 10% darab dengan RM600,000 adalah RM60,000. Lepas tu kita tengok overhead penjualan dan pentadbiran, jumlah adalah RM360,000 dan akhirkan bagi berkaitan volume 20%. Okey, 20%. Jadi 20% darab dengan RM360,000, kita dapat RM72,000. Manakala berkaitan pesanan pula 55%. Di sini 55% darab dengan 360,000, kita dapat 198,000. Manakala untuk sokongan pelanggan pula 25%. Jadi kita dapat 90,000. Lepas tu kita boleh jumlahkan cost overhead bagi setiap cost activity di sini. Okey. Satu tick adalah setengah markah, jadi maksimum 7 markah. Okey. Yang kedua, hidung kadar activity bagi setiap kelompok cost activity. Jadi kita kena tunjukkan kelompok activity. Okey. Di sini kita ada berkaitan dengan volume, pesanan dan juga pelanggan. So, kita ambilkan cost-nya dari atas. Okey? Ini. Kita akan masukkan. Dan lepas tu kita, sebab dia nak kadar activity. So, kita akan bahagi dengan jumlah activity-nya. So, jumlah activity untuk yang volume kita ada 1,000, 250 dan 100. Lepas tu kita bahagikan. Ambil jumlah kos bahagi dengan tahap aktiviti, kita akan dapat kadar aktiviti. Okey? Untuk yang berkaitan volume kita ada 372. Bagi yang pesanan kita ada 1,752. Manakala untuk sokongan pelanggan kita ada 1,500. Ini adalah kadar aktiviti mengikut setiap kelompok cost activity. Jika betul, 3 markah. Okey, seterusnya kita sambung. Soalan 2C. Syarikat berjaya berhad mengeluarkan sejenis produk yang perlu melalui 2 proses pengeluaran, iaitu pemasangan dan pembungkusan. Semua kos perkilangan akan ditambah secara seragam kedua-dua proses tersebut. Ini adalah ayat yang anda kena beri perhatian. Semua kos perkilangan ditambah secara seragam untuk kedua-dua proses tersebut. Maklumat di bawah telah diperoleh daripada Jabatan Pemasangan bagi bulan Februari. Pertama, terdapat 3,000 inventori kerja dalam proses 30% pada 1 Februari dengan melibatkan kos yang berikut. Jadi yang ini adalah awal. Okay. Dia bagi kos untuk bahan mentah, buruh langsung dan overhead kilang diserap. Kedua, sepanjang bulan Februari, 8,650 unit telah disiapkan dan dipindah keluar ke Jabatan Pembungkusan dengan melibatkan penambahan kos berikut kepada proses pengeluaran. Jadi ini adalah okay, kos semasa. Seterusnya ketiga, pada akhir Februari, terdapat 1,350 unit yang telah disiapkan sebahagian 70% siap dalam proses. Maksudnya, ini adalah KTP akhir. Okey? Dikehendaki, sediakan laporan kos pengelolaan untuk Jabatan Pemasangan Syarikat Berjaya Berhad bagi bulan berakhir Februari 2021. Laporan tersebut mesti menunjukkan aliran unit fizikal, unit setara pengeluaran, kos se-unit setara dan kos perkilangan yang diselaraskan. 8 markah. Okey, mari kita tengok jawapannya. Langkah pertama, tuliskan tajuk, jabatan apa dan tajuk untuk laporan pengeluaran bagi bulan berakhir 28 Februari 2021. Jadi kita kena sediakan unit fizikal. Unit untuk diakalkan kerja dalam proses awal 3,000. Yang ini kita boleh dapat dari soalan sini. Okey. Lepas tu, unit dimulakan, soalan tak nyatakan. Tetapi soalan di sini beritahu anda, sepanjang Februari kita ada 8,650 unit yang disiapkan dan dipindah keluar. Maksudnya, dia sudah siap 8,650. Dan di akhir bulan Februari, dia ada 1,350 yang belum siap lagi akhir. So, kita jumlahkan di sini kita dapat 10,000. Jadi, kita dapat 10,000. Ambil 10,000 tolak 3,000. Jadi, kita dapat unit dimulakan adalah 7,000 unit. Boleh? Dan seterusnya, jangan lupa, unit fizikal di sini, jumlah ini mesti sama. Okey? jumlah dekat bawah sini mesti sama lua-lua. Okey. Lepas tu sini disiapkan 8650. Jadi kerja dalam proses akhir adalah 1350. Seperti mana soalan diberi. Lepas tu ini sudah siap unit fizikal. Lepas tu kita kena kira unit setara pengeluaran. Di sini kalau dia kata unit disiapkan, bahan, buruh, overhead mesti sama. Okey. Lepas tu kita tengok. Okey, bahan. Biasanya untuk bahan ini kita ada tiga situasi. Okey. Situasi yang pertama ialah bahan dimasukkan pada awal proses. Okey. Jika dia ditambahkan pada awal proses, jadi di sini kita akan isi 1350. Okey, ini situasi yang pertama. Untuk situasi yang kedua ialah yang ini. Semua kos pergilangan ditambah secara seragam. Kalau dia kata seragam, maksudnya kita punya KDP akhir semua adalah 70%. Jadi dia akan 70% darab dengan 1350. Jadi anda dapat 945. Seperti jawapan ini. Dan situasi ketiga untuk bahan ialah bahan ditambah pada akhir proses. Jika soalan kata bahan mentah ditambah pada akhir proses, jadi unit di sini KDP akhir adalah kosong atau dash. Okey? Harap anda boleh faham. Okey. Jadi seterusnya kita sambung. Lepas kita sudah kira bahan, jadi buruh pun sama, overhead pun sama. Lepas tu kita jumlahkan. Kita dapat unit setara untuk bahan, buruh, overhead adalah sama, iaitu 9,595 unit. So, ini sudah siap. Lepas tu kita akan kira kos seunit setara. Di sini kos seunit setara, kita akan mula dengan kerja dalam proses awal campur dengan kos semasa. Jadi kita akan ambil ini adalah kerja dalam proses awal. Jadi kita akan isi di sini. Lepas tu ini adalah kos semasa. Kita akan isi dekat sini juga, salin sahaja daripada soalan. Lepas tu kita jumlahkan. Ambil jumlah kos bahagi dengan unit setara, jadi kita akan dapat kos per unit setara. Untuk bahan, RM2.96. Untuk buruh, RM2.26. Dan untuk overhead, RM1. Okey? Lepas tu kita boleh jumlahkan. Dapat RM6.22. Okey? Jadi ini kita sudah selesai kos seunit setara dan kos pergilangan yang diselaraskan. Kalau kita ada input, jadi sama juga kita mesti ada output. Okey? Untuk penyelarasan kos ini, kita ada unit disiap dan dipindah keluar. Di sini kita ada unit yang disiapkan adalah ambil RM6.22 darab dengan unit yang disiapkan di sini. Nampak ini unit disiapkan. 8650. Okey. Anda boleh guna 6.22 atau anda guna desima dia yang penuh. So, ia akan dapat jawapan yang lebih lengkap lah. Okey. Perbezaan jawapan disebabkan oleh titik perpuluhannya. Untuk yang ini juga, kerja dalam proses akhir terdiri daripada bahan, 2.96 darab dengan 945 campur dengan buruh 2.26 darab dengan 945 campur lagi dengan overhead 1 darab dengan 945. Okey, jadi anda akan dapat jawapan di sini. Dan anda mesti ingat jumlah kos yang diakaunkan yang ini akan sama dengan yang ini. Sebab satu input, satu output. Mesti sama. Okey? Kita tengok soalan yang seterusnya. Soalan yang ketiga. Yang ini adalah bab 9. Pengekosan, serapan dan marginal. Mari kita tengok. Nyatakan kesan penggunaan teknik pengekosan serapan dan teknik pengekosan marginal ke atas untung bersih jika yang pertama, unit pengeluaran lebih besar daripada unit jualan. Kedua, unit jualan lebih besar daripada unit pengeluaran dan berikan satu sebab mengapa setiap perkara itu berlaku. Jadi maksudnya di sini anda kena nyatakan kesan dan berikan satu sebab mengapa dia berlaku. Jika unit pengeluaran lebih besar daripada unit jualan, kesannya ialah untung serapan akan lebih besar daripada untung pengekosan marginal. Jadi ini adalah kesannya. Lepas tu anda boleh bagi sebab lah. Salah satu sebab ialah wujud nilai inventory yang lebih besar. Atau anda boleh bagi yang ini. Okey, kesan dia satu markah. Lepas tu bagi sebabnya. Mana-mana satu sahaja. Okey, yang kedua, unit jualan lebih besar daripada unit pengeluaran. Okey, kesannya untung serapan lebih kecil daripada untung pengekosan marginal. Jadi sebab apa? Sebab wujud nilai inventory awal atau nilai inventory awal yang lebih tinggi. Jadi boleh bagilah mana-mana satu. B. Perniagaan Sakinah adalah pengeluar produk minuman kesihatan yang dipasarkan di seluruh Malaysia. Berikut adalah maklumat perkewangan perniagaan bagi tahun 2020. Di sini dia bagi anda kos berubah dan belanja tetap. Maklumat tambahan yang pertama, tiada inventory awal dan inventory akhir ialah 5,000 unit. Unit jualan adalah 25,000 unit dengan harga jualan RM50 seunit. Ketiga, belanja insurans dan belanja utility dibahagikan 65% untuk perkilangan dan selebihnya. Selebihnya adalah 35% untuk pengurusan pentadbiran. Keempat, terdapat 30% belanja kenderaan diguna untuk perkilangan, manakala 70% pula untuk pengurusan pentadbiran dikehendaki. Satu, hidung kos pengeluaran seunit produk mengikut teknik pengekosan serapan dan teknik pengekosan marginal. Jadi, anda boleh sediakan dalam bentuk segini. Bahan, buruh overhead dan cost overhead tetap. Jadi, kita akan dapat kos produk seunit. Yang ini, anda boleh terus ambil bahan bahagi dengan unitnya. Okey, jadi sebelum itu, anda kena kira berapa jumlah unitnya. Di sini soalan nyata tiada inventory awal dan inventory akhir adalah 5,000. Dan sini dia beritahu anda unit jualan adalah sebanyak 25,000. Jadi berapakah unit pengeluaran? Okey, unit pengeluaran sama dengan apa? Unit jualan campur dengan inventory akhir. 25,000 campur dengan 5,000. Jumlah unit pengeluaran adalah 30,000 unit. Okey. Jadi anda terus ambil 240,000 bahagi dengan 30,000 unit. Jadi anda akan dapat RM8. Okey. Untuk buruh pun sama, bahagi dengan 30,000. Kita akan dapat RM7. Overhead perkilangan juga sama, bahagi dengan 30,000 unit, anda akan dapat RM2. Dan ini adalah jualan dan pentadbiran. Jadi kita kena bahagi dengan unit jualan 25,000 unit untuk mendapatkan kos jualan dan pentadbiran. Jadi anda akan dapat 1.44. Jadi kita akan isi di sinilah bahan buruh, overhead berubah. Dua-dua sama. Okey. Untuk pengekosan marginal, kos produk seunit tidak termasuk overhead tetap. Jadi kita letak dash atau kosong. Jadi kita jumlahkan kos produk seunit untuk pengekosan marginal adalah RM17. Manakala untuk pengekosan serapan pula, kita perlu kira berapa kos tetap seunitnya. Okey. Mari kita tengok macam mana nak kira. Kita kena jumlahkan semua kos overhead tetap. Jadi ini overhead tetap, kita kena kira Lepas tu kaki tangan pentadbiran tidak berkaitan. Lepas tu belanja kenderaan. Okey, di sini kita kena tengok juga maklumat tambahan. Belanja kenderaan 30%. So, kita kena taraf 30% untuk perkilangan. Dan susut nilai peralatan pejabat tidak berkaitan. Overhead kilang. Susut nilai mesin kilang. Yes, overhead tetap. Belanja insurans. Okey, di sini maklumat tambahan juga ada. Belanja insurans dibahagi 65% untuk perkilangan. Jadi di sini juga 65%. Taraf dengan ini kira untuk perkilangan. Dan belanja utility juga sama. Ini pun 65% untuk overhead kilang. Lepas tu belanja penyelenggaraan kilang. Ya, ini adalah overhead kilang. Jadi semua ini kita akan campurkan. Okey, di sini cikgu ada tunjukkan jalan kerja. Okey, setiap ini anda kena jumlahkan. Jumlah anda akan dapat 72,000 bahagi dengan jumlah unit pengeluaran 30,000 unit. Jadi cost overhead tetap seunit adalah RM2.40. Okey, jadi kita sudah dapat, kita akan isi di sini. Dan jumlahkan semua cost produk seunit mengikut pengekosan serapan adalah RM19.40. Lepas tu ini tak siap, kita akan buat soalan yang kedua. Sediakan penyata pendapatan berdasarkan teknik pengekosan serapan dan teknik pengekosan marginal. 12 markah. Kita akan pergi tengok di sini. Cikgu terus buat satu penyata pendapatan secara gabungan dua-dua kaedah. Okey. Anda boleh asingkan kepada satu adalah penyata pendapatan pengekosan marginal dan satu lagi adalah penyata pendapatan bagi pengekosan serapan. Jadi kita tengok serapan dulu. Jualan sama, taraf saja, sini adalah jalan kerja. Dan calon dinasihatkan tuliskan jalan kerja di tepi sini seperti yang cikgu tulis inilah. Okey, anda kena tunjukkan satu persatu. Okey, lepas tu kos pengeluaran ini RM19.40 taraf dengan 30,000 unit. Seperti anda dapat. Sebab kita tak ada inventory awal, so kita boleh letak dash atau letak kosong lah. Okey, inventory akhir kita ada 5,000. Jadi taraf dengan ini. Jadi kita dapat ini. Okey. Lepas tu campurkan, kita akan ambil jualan tolak kos jualan, kita akan dapat untung kasar. Okey. Untung kasar wajib tulislah untung kasar. Lepas tu kita akan tolak belanja jualan dan pentadbiran berubah 36,000. Sebab di sini kita ambil jumlah. Jadi anda tak perlu bahagikan unit dia. Lepas tu taraf balik ini. Jadi tak perlulah. Sebab ada pelajar dia buat jalan kerja bagi cikgu juga. 1/44 taraf dengan 25,000 unit. Okey. Yang ini tak perlu. Sebab apa? Sebab soalan sudah bagi anda siap-siap jumlah kos berubah bagi jualan dan pentadbiran ini. Okey. Lepas tu kita akan tolak juga belanja jualan dan pentadbiran tetap di sini. 43,600. Okey, macam mana nak dapat belanja jualan dan pentadbiran tetap ini? Jadi di sini ada nampak dua star tak? Okey, so cikgu telah kira tunjukkan jalan kerja di sini. Okey, 18,000 adalah terdiri daripada ini 18,000. Lepas tu 4,900 ini adalah apa? Ini adalah 70% daripada 7,000. Sebab dia di sini ada nyatakan belanja ini ada 70% adalah untuk pengurusan pentadbiran. Okey. And then 6,000. 6,000 ini adalah susut nilai peralatan pejabat. 6,000. Lepas tu 7,700 ini adalah apa? Ini adalah belanja insurans. Tadi perkilangan sudah 65,000. Jadi pentadbiran ada 35%. Okey, jadi tarafkan anda dapat 7,700. And then kita ada belanja utility pun sama. Sini kita ada 35%. Taraf dengan 20,000 dapat 7,000. Dan akhirnya kita akan dapat jawapan 43,600. Dan jumlahkan, ambil untung kasar, tolak belanja jualan dan pentadbiran. Anda akan dapat untung bersih 600. RM85,400. Okey. Seterusnya kita tengok kaedah marginal. Jualan kekal sama. Yang ini sama juga RM30,000 tapi taraf dengan RM17 yang kita dapat tadi. Cost produk seunit. Lepas tu inventory RM5,000 taraf dengan RM17. So kita dapat RM85,000. Yang ini tolak kita dapatkan yang jumlah. Lepas tu kita kena tolak belanja jualan dan pentadbiran berubah. Kita letak di sini ya. Okey, kolom yang sama dengan jualan ni. Okey, so kita tolak. Kita dapat RM789,000. Yang ini adalah margin sumbangan. Okey, lepas tu kita akan tolak dengan kos tetap. Terdiri daripada belanja jualan pentadbiran tetap dan juga kos overhead kilang tetap. Okey, sama ada anda boleh terus kira ini gunakan formula atau anda boleh jumlahkannya. Seperti yang tadi cikgu tunjukkan ini, okey? Atau anda boleh jumlahkan ini, ambilkan jumlah sini pun boleh. Jadi jumlahkan dua-dua, kita ambil margin sumbangan, tolak dengan jumlah kos tetap, kita akan dapat untung bersih RM673,400. Okey? Seterusnya kita tengok soalan 4. Soalan 4 ini terdiri daripada bahagian A dan bahagian B. Bahagian A adalah bab 10. Analisis cost volume untung. Mari kita tengok cara membuat. Syarikat Emily Berhad mengeluarkan sejenis bateri kereta yang dijual pada harga RM120 seunit. Pada tahap pengeluaran normal, iaitu 75% keupayaan pengeluaran syarikat. Jualan syarikat ialah RM6 juta setahun. Kos pengeluaran dan jualan, bahan mentah seunit RM20. Kos buruh langsung seunit RM16. Overhead pengeluaran RM1,600,000 termasuk overhead berubah RM400,000. Kos pemasaran RM800,000 termasuk 5% komision atas jualan. Kos pengeluaran RM600,000 termasuk kos berubah RM150,000, kos pentadbiran RM400,000 termasuk kos berubah RM100,000. Dikehendaki 1. Hitung margin keselamatan dan jumlah untung pada tahap pengeluaran normal. Untuk kira yang ini kita mesti cari titik pulang modal dulu, okey? Untuk mencari titik pulang modal, jadi kita perlukan kos tetap dan margin caruman seunit. Jadi kita kena kira kos tetap dulu. Kos tetap, jadi kita akan kirakan semua kos tetap. Di sini kita akan kira kos overhead pengeluaran tetap. Terus ambil RM1,600,000 tolak dengan overhead berubah RM400,000, kita dapat RM1,200,000. Lepas tu kos pemasaran. Dia ada RM800,000 termasuk 5% komision atas jualan. Jadi kita perlu pergi tengok jualan. Jualan syarikat adalah RM6 juta setahun dan harga jualan seunit adalah RM120. Jadi kalau kita bahagi dengan RM120, jadi kita tahu jumlah unit yang telah dijual adalah 50,000 unit. Okey? 5% atas jualan. Ambil 5% taraf dengan RM6 juta. Jadi kita dapat RM300,000. Okey. Ini commission adalah RM300,000. Ini adalah berubah. Jadi jumlah pemasaran adalah RM800,000 tolak RM300,000. Jadi kita dapat RM500,000. Okey. Kos pengeluaran di sini adalah RM600,000 termasuk kos berubah RM150,000. Jadi kita tolak, jadi kita dapat RM450,000. Kos pentadbiran juga RM400,000 termasuk kos berubah RM100,000. Jadi kita dapat kos pentadbiran tetap adalah RM300,000. Campurkan semua kita akan dapat RM2,450,000 kos tetap. Lepas sudah dapat kos tetap, kita akan kira kos berubah seunit. Okey. Ini adalah kos berubah. Kos berubah. Jadi sini kita sudah dapat. Manakala sini ada berubah kan? Jadi ambil 400.000 bahagi dengan, jadi kita dapat 8 ringgit. Oke. Manakala yang ini juga sama, bahagi dengan 50.000 unit. Jadi kita dapat 6 ringgit. Yang ini juga sama, bahagi dengan 50.000 unit, kita dapat 3 ringgit. Dan yang ini pun sama, bahagi 50.000 unit, kita dapat 2 ringgit. Campurkan semua, kos berubah seunit adalah 55 ringgit. Lepas tu, kita gantikan semua kos ke dalam formula TPM, kaedah margin caruman, kita akan dapat 37.693 unit. Lepas tu kita akan kira jumlah untung. Okey, berapa untung dia? Jadi kita boleh guna kaedah persamaan. 65 ringgit ini adalah margin caruman seunit, darab dengan 50.000 unit, tolak dengan kos tetap 2.450.000. Anda akan dapat jumlah untung adalah 800.000. Atau anda boleh kira untung sama dengan 120 darab dengan 50.000 unit, tolak dengan 55 darab dengan 50.000 unit, tolak lagi dengan kos tetap 2.450 ribu pun boleh. Lepas tu akhirnya anda akan dapat jawapan sama juga 800.000. Okey? Sebab formulanya ialah untung sama dengan jualan tolak kos berubah tolak kos tetap. Seterusnya kita akan cari margin keselamatan guna jualan sasaran tolak dengan jualan TPM. Jadi kita dapat 12307 unit. Okey? Jika nak dapatkan margin keselamatan darab RM, kita akan kira 12307 unit darab dengan 120. Jadi anda akan dapat 1.476.840 ringgit. Okey, seterusnya 2. Laka graf untuk menunjukkan margin keselamatan dan jumlah untung pada tahap pengeluaran normal. Jadi kita lakakan graf ini, paksi X, paksi Y. Lepas tu kita akan tunjukkan hasil jualan atau jumlah jualan. Lepas tu kita ada jumlah kos. Lepas tu kita ada kos tetap. Lepas tu kita ada tunjukkan TPM. Dan sekarang yang penting dia nak tunjukkan margin keselamatan dan jumlah untung. Jadi ini adalah margin keselamatan. Dan sini juga margin keselamatan. Okey. Dan juga jumlah untung pada tahap pengeluaran normal. Okey. Tahap pengeluaran normal adalah 75%. Jadi sini, okey. Sini adalah untung. Di sini maksimum 4 maka. Seterusnya, kita tengok B. Syarikat E berhak memproseskan 3 jenis produk iaitu PQR. Dalam kilangnya, mesin kilang ini hanya boleh beroperasi 60.000 jam setahun. Bukti-bukti berikut adalah berkaitan dengan pengeluaran 3 produk tersebut PQR. Di sini sudah bagi anda semua maklumat. Ada volume jam mesin digunakan, volume dikeluarkan per jam mesin, harga jualan seunit, kos per seunit untuk bahan buruh overhead berubah, overhead tetap per tahun. Semua produk yang dikeluarkan dan dijual kepada syarikat Mei di bawah satu kontrak. Volume maksimum PQ dan R yang boleh dijual kepada syarikat Mei adalah seperti yang berikut. P 160.000 unit, Q 80.000 unit, R 80.000 unit. Dikehendaki sediakan satu jadual yang sesuai untuk menunjukkan kepada pihak pengurusan. 1. Produk-produk yang perlu dibeli keutamaan dalam penggunaan jam mesin dan tentukan produk mana yang perlu diberikan keutamaan. Mari kita tengok. So, kita boleh terus kira macam ni. Kita boleh guna jumlah kira atau kita boleh guna seunit. untuk mengkirakan margin caruman. Di sini cikgu guna jumlah. Jika Anda nak gunakan seunit, jadi sama juga Anda akan mula dengan jualan seunit RM12.50. Okey, salin seperti ini. Bahan RM6.20, buruh RM3.50 dan overhead RM50. Jadi Anda boleh kira yang seperti ini. RM3.50 dan RM50. Jadi Anda akan dapat RM2.30. Jadi sama ada Anda nak kirakan jumlah atau yang seunit seperti yang ini. Okey, di sini sebab cikgu guna jumlah, so di sini bahagi dengan jumlah jam digunakan. Jadi margin caruman per jam adalah RM9.20. Okey, bagi Q RM6.90 dan bagi R RM15. Based on yang ini kita akan beri keutamaannya. Jadi produk R diberi keutamaan pertama, lepas tu kedua, lepas tu ketiga. Okey. Mengapa? Sebab produk R perlu diberi keutamaan kerana memberi margin caruman sejam mesin paling tinggi, iaitu RM15 sejam mesin, berbanding produk P dan Q yang memberi margin caruman RM9.20 dan RM6.90 masing-masing. Okey, kedua, berdasarkan jawapan D1, hitungkan bilangan unit yang perlu dikeluarkan bagi setiap produk untuk memaksimumkan keuntungan syarikat. Kita akan ikut ranking lah. Kita punya keutamaan. Satu R, kedua P, ketiga Q. Lepas tu berapa unit diperlu. Jadi kita akan lihat dekat sini. Kalau untuk R, ini yang pertama. Okey, yang pertama, jadi kita maksimumkan boleh keluar 80,000 unit. Guna 80,000 unit, berapa jam diperlukan? Jadi yang ini kita akan tengok di sini. Volume dikeluarkan per jam mesin. Untuk R, menggunakan 1 jam mesin, boleh menghasilkan 5 unit. Jadi, untuk menghasilkan 80,000 unit, berapa jam diperlukan. Jadi kita akan bahagi dengan 5, kita akan dapat 16,000 jam. Lepas sudah keluar habis produk R, jadi kita akan pergi keluar produk yang kedua, iaitu P. P maksimum boleh keluar 160,000 unit dan 1 jam boleh menghasilkan 4 unit sahaja. Jadi sama juga, ambil 160,000 unit bahagi dengan 4 unit, jadi kita dapat 40,000 jam diperlukan. Dan untuk soalan ini, awal-awal sudah beritahu anda, mesin kilang hanya boleh beroperasi 60,000 jam setahun. Jadi maksudnya, maksimum sini hanya 60,000 jam. Di sini, 16,000 campur 40,000 dapat 56,000. Jadi kita hanya tinggal 4,000 jam sahaja. Jadi, berapakah unit pengeluaran untuk Q boleh dikeluarkan? Sama juga, 1 jam boleh hasilkan 3 unit produk Q. Jadi, 4,000 dapat hasil berapa unit? Jadi, terus ambil 4,000 darab dengan 3 sama dengan 12,000. Okey? Dan begitulah kita sudah jawab soalan kedua. Dan jumlah maka adalah 10 maka. Okey, seterusnya kita tengok soalan yang terakhir. Ingat 5 soalan pilih 4 saja. Jadi calon kena baca betul-betul soalan dulu. Pilih mana soalan yang anda paling yakin dan paling mahir. Buat dulu, rasa senang anda buat dulu. Okey, soalan 5. Perihalkan 4 kepentingan analisis variance. Di sini adalah perihalkan. Jadi, calon perlu terangkan. Okey, apa itu kepentingan analisis variance? Yang pertama sebagai alat perancangan, alat kawalan, alat pembuatan keputusan, alat penilaian prestasi. Di sini kena kaitkan dengan analisis variance. Maksudnya perlu penjelasan. Okey, B. Syarikat Perkilangan P21 Sdn Bhd telah memberikan lembaran kos untuk salah satu produk mereka seperti yang berikut. Bagi anda, bahan mentah langsung, buruh langsung, overhead berubah, overhead tetap, kos seunit piawai. Okay? 1 meter adalah 60, jadi guna RM60. 1 jam adalah RM6, jadi guna RM6. 1 jam adalah RM2.40, jadi guna RM2.40. Kos berubah untuk menghasilkan satu unit produk. Kos tetap adalah 1 jam RM1.20, ialah RM1.20. Jumlah kita dapat RM69.60. Dan overhead tetap adalah berdasarkan aktiviti jangkaan sebanyak 12,000 jam. Keputusan sebenar aktiviti pada tahun lepas adalah seperti yang berikut. Pengeluaran 14,000 unit. Bahan mentah langsung 852,500 dengan 13,750 meter diberi dan digunakan. Buruh langsung 13,600 jam. Jumlah kos adalah 82,960, overhead berubah 32,000 dan overhead tetap 16,000. Dikehendaki, hidungkan variance yang berikut dan nyatakan sama ada setiap variance itu memuaskan M atau tidak memuaskan TM. 1. Cari variance harga dan variance penggunaan bahan langsung. 4 markah. Jadi kita boleh guna SP tolak AP darab dengan AQ. Standard price tolak actual price darab dengan actual quantity. Atau anda boleh tulis bahasa Melayu ialah harga piawai tolak harga sebenar darab dengan kuantiti sebenar. Jadi harga piawai adalah RM60. Kita tengok sini. RM60 tolak dengan harga sebenar. Harga sebenar di sini kita tengok sini keputusan sebenar. Sini adalah sebenar. Bahan mentah langsung 852,500. Dan meter yang digunakan ialah 13,750. Jadi kita bahagikan. Kita akan dapat 62. Darab dengan kuantiti sebenar. Kuantiti sebenar di sini adalah 13,750 meter. Jadi anda akan dapat 27,500 tidak memuaskan. Lepas tu variance penggunaan bahan langsung. SQ tolak AQ darab dengan SP. Standard quantity tolak actual quantity darab dengan standard price. Jadi standard quantity kita guna 1 meter. Okey. Dan berapa unit dia keluarkan? Dia 1 unit perlu 1 meter. Dan sekarang dia keluar 14,000 unit. So kita darab 14,000. Okey, tolak dengan sebenar. Okey, sebenar dia guna 13,750. Darab dengan kuantiti harga piawai RM60. So kita dapat 15,000 memuaskan. Okey, ini untuk variance harga dan variance penggunaan bahan langsung. Kedua, kita cari variance kadar dan variance kecekapan buruh langsung. Standard rate minus actual rate darab dengan actual hours. Kadar piawai adalah ini. 6 tolak dengan kadar sebenar. Okey, kadar sebenar kita kena cari buruh. Lepas tu terus ambil yang ini jumlah bahagi dengan jam dia. Kita akan dapat RM6.10. Dan darab dengan jam sebenar 13,600. Kita akan dapat 1,360 tidak memuaskan kerana piawai kurang daripada sebenar. Okey, seterusnya kita tengok variance kecekapan buruh langsung. Okey. Variance kecekapan buruh langsung ialah standard hour minus actual hour darab dengan standard rate. Jadi di sini standard hour dia guna 1 jam. So 1 jam darab dengan 14,000 unit tolak dengan jam sebenar 13.600 darab dengan kadar piawai 6 ringgit. Jadi kita dapat 2.400 memuaskan. Kerana jam piawai lebih besar daripada jam sebenar. Okey, seterusnya. Variance perbelanjaan overhead berubah dengan variance kecekapan overhead berubah. Kadar piawai darab dengan jam sebenar tolak dengan cost overhead yang sebenar. Okey. Yang ini adalah cost overhead piawai. Untuk overhead berubah, ini adalah sebenar. Jadi sebenar 32,000. Lepas tu RM2.40 sejam. Darab dengan jam sebenar. Jam sebenar kita akan rujuk kepada jam buruh sebenar 13600. Kita darabkan, kita dapat 32,640. Lepas tu tolak dengan yang sebenar. Piawai tolak yang sebenar. Jadi kita dapat 640 memuaskan. Seterusnya kita pergi tengok variance kecekapan overhead berubah. Okey, variance kecekapan overhead berubah adalah jam piawai tolak dengan jam sebenar darab dengan kadar piawai. Untuk menghasilkan satu unit memerlukan 1 jam dan dia menghasilkan 14,000. So, darab dengan 14,000, kita dapat jumlah jam untuk output sebenar. Lepas tu, kita kena tolak dengan jumlah jam 13600. Lepas tu, kita kena darab dengan kadar overhead berubah diserap iaitu RM2.40. Jadi, kita dapat 960 memuaskan. Okey? Seterusnya, variance perbelanjaan overhead tetap dan variance volume overhead tetap. Variance perbelanjaan overhead tetap adalah cost overhead tetap di belanjawan tolak dengan cost overhead tetap sebenar. Overhead tetap sebenar 16,000. So, 16,000. Dan overhead tetap di belanjawan kan kita akan ambil di sini sebab dia based on 12,000 jam. RM1.20 darab dengan 12,000 jam. Kita akan dapat jumlah cost overhead di belanjawan dapat 14,400 tolak dengan yang sebenar 16,000. Jadi kita dapat 1,600 tidak memuaskan. Okey. Seterusnya kita tengok variance volume overhead tetap. Standard rate darab dengan standard hour tolak dengan cost overhead tetap di belanjawan kan. Jadi, kita akan pergi tengok standard rate dia adalah RM1.20 dan dia keluar kuantiti adalah 14,000 unit. Okey? Jadi, darab dengan 14,000 unit, kita akan dapat 16,800. Lepas tu, tolak dengan cost overhead tetap di belanjawan kan 14,400. Jadi, kita dapat 2,400 memuaskan. Terakhir, variance total overhead tetap. Jadi, variance total overhead tetap sama dengan variance perbelanjaan overhead tetap campur dengan variance volume overhead tetap. Ambil jawapan dari atas sini. 1,600 tidak memuaskan campur dengan 2,400 memuaskan. Jadi, jawapan kita dapat 800 memuaskan. Okey, itu sahaja untuk perkongsian soalan peperiksaan percubaan kolej cikgu. Okey, ini adalah jadual nilai kini dan jadual nilai kini annuity. Anda hanya perlu gunakannya apabila diperlukan sahaja. Okey, jika dia keluar soalan nilai kini bersih. Okey, ini adalah kalender untuk bulan Oktober. 4 kita sudah buka sekolah bersemuka 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 dan hari ini adalah 16. Esok 17. Okey? Dan anda ada lebih kurang 1 minggu untuk membuat persediaan untuk peperiksaan STPM semester 2. Jadi Just do it. Okay? Dan anda akan happy lepas peperiksaan ini. Peringatan, sila ikut SOP yang ditetapkan. Okay? Perlu ada penjalakan sosial dan perlu sentiasa cuci tangan dengan sabun. Dan yang sangat-sangat penting ialah anda kena pakai mask. Okay? Face mask. Atau double mask digalakkan. Dan never say no okay if you never try it. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Where there is a will, there's a way. Do the best. Okay? Jadi, cikgu di sini wish you all good luck and all the best. Sekian sahaja perkongsian pada hari ini. Terima kasih. Sila kongsikan pecutan akhir perekaman semester 2 ini kepada rakan-rakan lain supaya sama-sama boleh mendapat manfaat dan boleh skor cemerlang di STPM nanti. Cikgu wish you all dapat A. Okay, thank you. Jumpa lagi. Bye-bye.